Hai, ya. Diskaun sana, diskaun sini pun tak ada yang betul-betul murah. Eh, harga normal RM20 untuk satu sekarang RM28 dapat dua. Wah, bundle set pun RM28 je. Time untuk shopping manjaku e-members. Sempena 28th anniversary special dan year end carnival, manjaku baby mall akan mengadakan 7 days lowest price sale khas untuk semua manjaku e-members. Satu RM20, tapi kalau beli dua RM28. Wow, RM39.90 tak payah. Sekarang RM28 je. Beli bundle RM28 je. Only from November 7 to November 13, dapatkan eksklusif rebate RM28 off dengan minimum spend RM280 untuk manjaku e-member. Jangan lepaskan peluang ini untuk restock tau. Oh, member dia free je.